Saya melihat bahasa Melayu satu bahasa yang sangat indah yang perlu kita pelopori bersama, telusuri bersama. Kita Halo sahabat semuanya dimanapun kalian berada, semoga selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah. Kali ini Mimin akan mengedukasi kalian sebuah video yang berhubungan dengan bahasa Melayu yang disampaikan oleh seorang profesor. Bahwa profesor ini sangat antusias sekali dengan ucapannya yang menganggap bahasa Melayu itu sebagai bahasa yang sudah dituturkan di berbagai negara termasuk Indonesia. Padahal bahasa Melayu itu sendiri sebenarnya mengalami kegalauan di negerinya sendiri. Bahkan banyak di antara rakyat Melayu yang tidak fasih berbahasa Melayu, dan ada juga yang jarang menggunakan bahasa Melayu, bahkan ada yang tidak boleh berbahasa Melayu. Dengan percaya diri, profesor ini dengan sangat yakin sekali memaparkan bahwa bahasa Melayu akan menjadi bahasa yang diakui di Asia Tenggara ini. Seperti yang kita tahu, bahasa Melayu hanya dipakai oleh orang Melayu saja. Jika dibandingkan dengan bahasa Indonesia sudah dituturkan di banyak negara, bahkan ada negara yang menjadikan bahasa Indonesia sebagai mata pelajaran di sekolah negara tersebut. Profesor ini seperti tidak menyadari, bahwa bahasa Melayu perlu diperbaiki dari aspek terhadap minat suatu bangsa untuk mempelajari bahasa Melayu itu sendiri. Bahasa Melayu harusnya lebih memperhatikan dari sisi bahasa yang lebih dominan ketimbang bahasa asing. Berikut penjelasan dari profesor ini. Bilangan tu perlu kita lihat ya, bahasa Melayu sebagai bahasa lingua franca dan bahasa penyatu, di mana kita tidak seharusnya ketepikan perkara ini, lebih-lebih lagi penggunaannya diiktiraf oleh perlembagaan dan persekutuan dan diakui ada sebagai jiwa kepada keutuhan bangsa. Bahasa Melayu ini adalah kita melihat ya Hanifah Sofia sebagai bahasa aktiviti ekonomi, adalah komunikasi yang berkesan. Dengan adanya komunikasi yang berkesan, maka bahasa itu menonjolkan kejujuran, ya, bahasa Melayu itu menunjukkan ketelusan, kesantunan, akal budi yang mencerminkan hati budi. Jadi apabila kita ingin belajar bahasa Melayu, tarikan ya untuk bahasa Melayu adalah kita melihat pelbagai etnik ya, semasa sejarah Melaka lagi ya, kita lihat urusan jual beli ini dan dengan kemajuan alam Melayu ini, perpaduan bukan sahaja di Malaysia tetapi masyarakat seluruh negara. Kita perlu melihat perpaduan globalisasi. Kalau katakan rakyat Malaysia di luar negara sekarang ni, sama ada belajar di luar negara ataupun telah kita berhijrah ke luar negara, mereka patut menjadi pempengaruh di sana ya, yang perlu meyakinkan bahawa bahasa Melayu itu boleh dibawa ke peringkat antarabangsa. Sebab bahasa itu adalah unsur penyatu. Jadi kalau kita sendiri tak yakin dengan penggunaan bahasa Melayu sebagai rakyat Malaysia, bagaimana kita ya ingin menyampaikan atau membawa bahasa Melayu ke peringkat antarabangsa? Sebelum dijadikan bahasa Melayu sebagai peringkat antar bangsa, sebaiknya bahasa Melayu berbenah dulu, sebab bahasa Melayu itu bukan bahasa yang diminati oleh banyak kalangan, Prof. Pada Hanif ya, bahasa jiwa bangsa itu memang kita patutlah letakkan dalam jiwa kita, kerana bahasa itu adalah roh kita kan. Apabila bahasa itu adalah roh negara. Kita belajar bahasa, masalahnya kita hanya belajar kerana terpaksa belajar bahasa Melayu. Bukan begitu ya. Kita belajar bahasa Melayu kena melihat semula kedudukan bahasa dalam hubungannya dengan kekuatan sesebuah bangsa dan negara. Itu pentingnya ya. Jadi bila kehebatan bangsa tu terselah apabila kita ada ciri-ciri kewibawaan ya Hanifah Sofia, di mana perlu kita lihat semula sejarah dia, kearifan setempat, kelestariannya, bahasa lingua franca yang kita lihat sebagai bahasa 200 juta penduduk di rantau itu semasa Nusantara itu sebagai bahasa perantara. Kita berjaya waktu itu kan, berjaya berdagang Arab, Cina, India. Kalau kita kembali kepada sejarah, semuanya memang kita berjaya. Bahasa Melayu dibawa ke peringkat antarabangsa sebagai bahasa kita, bahasa lingua franca. Lalu, bagaimana konsep bahasa Melayu itu, yang membuat profesor begitu yakin bahasa Melayu akan diterima di ASEAN? Dan Thomas Bauri menyatakan ya, daripada kamus bahasa Melayu itu sendiri, bahasa Melayu, bahasa Inggeris pada 1701 ya, mengatakan bahasa Melayu adalah lingua franca
perdagangan bagi Kepulauan Melayu. Jadi kita perlu daripada sekarang mengorak langkah bersama-sama menggunakan pelbagai cara, menggunakan industri kreatif dan banyak lagi cara yang boleh kita bawa ke depan. Kalau berkaitan industri kreatif, dengan izin Hani dan Sofia, saya ingin mencadangkan bahawa kita perlu melihat kepada bahasa Melayu itu ada kreativiti sendiri. Dari segi pantunnya, puisinya, kurindam, dikir barat, kita perlu bawa dengan 3 skop utama, multimedia dia, seni budaya, warisan kita perlu bawa untuk ke peringkat antarabangsa dengan cara industri kreatif pada hari ini. Jadi kita perlu perkasakan di peringkat dalam negara dan luar negara. Dan sesuai dengan tadi Perisa Keamatan kan, kita melihat tentang industri pelancongan yang perlu kita bawa semula. Inilah masanya. Ya, bahasa Melayu kita angkat industri kreatif untuk memasarkan di luar negara dengan kita punya warisan, warisan tamadun, dan juga boleh meningkatkan bahasa ekonomi kita. Bahasa Melayu sebagai bahasa ekonomi. Ya, bahasa Melayu sebenarnya bahasa ilmu, bahasa yang sangat indah, dan dengan cara membaca juga, saya melihat membaca ni merupakan satu cara terbaik supaya ilmu tu dapat menjana konektif otak kita dengan psikologi bahasa kita, dengan komunikasi yang berkesan, maka mereka akan lebih memahami. Anak-anak muda kita, kadang-kadang saya melihatnya, saya pernah bertanya kepada sekumpulan pelajar, kenapa perlu belajar bahasa Melayu? Mereka tidak tahu kenapa. Katanya, saya tak pasti sebab kita tidak mengaitkan dengan ketamadun tadi, dengan sejarahnya tadi, dengan warisan. Apabila mereka tidak memahami kenapa perlunya bahasa Melayu, maka di situlah kekurangan yang perlu kita bawa semula, semua kita raikan semula, pikiran yang besar, yang tinggi, yang menarik, dan melihat nilai-nilai murni dalam bahasa Melayu. Saya tekankan juga nilai-nilai murni bahasa Melayu yang mempunyai pemikiran intelektual yang sangat tinggi, yang sangat indah sebagai yang bukan Melayu. Saya melihat bahasa Melayu suatu bahasa yang sangat indah yang perlu kita pelopori bersama, telusuri bersama. Kita perlu bersama di sini. Kita jangan kabur lagi, kita kena cerahkan penglihatan, maju ke depan, jangan lihat kabus, tapi kita nak lihat pemandangan yang indah sekarang ni. Kita maju ke depan. Di sini kita perlu melihat bahwa dalam kenyataannya, kaum milenial Melayu cenderung lebih memilih menggunakan bahasa yang bercampur dengan bahasa Inggris. Atau kita bisa melihat baliho di jalanan yang banyak menggunakan bahasa Inggris ketimbang bahasa Melayu. Jadi, profesor harus memikirkan terlebih dahulu sebelum bahasa Melayu itu dimartabatkan. Sekian dulu video kali ini, semoga kita selalu bijak dalam mengambil keputusan. Semoga video ini bermanfaat.